29 parti ditahan menerusi ops bersepadu di sebuah gudang kilang logistik dekat Kundang, Selangor. Kesemua yang ditahan merupakan warga Bangladesh dan Nepal berusia lingkungan 21 hingga 50 tahun. Pengarah Bahagian Perisikan dan Operasi Khas Jabatan Immigration Selangor, Basri Othman berkata, operasi dijalankan selepas menerima aduan awam. Pemeriksaan awal mendapati mereka ini tidak mempunyai sebarang dokumen perjalanan yang sah dan juga telah melakukan kesalahan di bawah Seksyen 39B, Peraturan-Peraturan Immigration. Mereka bekerja sebagai operator. Kesemua mereka bekerja sebagai operator di sini. Pihak majikan turut didapati melanggar Akta Standard Minimum Perumahan, Penginapan dan Kemudahan Pekerja 1990 dalam kurungan Akta 446, Seksyen 24D.